Morning dalam Malaysia hari ni kita nak bawa hari ni tercabar sikit tau sebab kita cerita tentang sukan ekstrim. Okey. Yang kita bawa bunga. Yang ekstrim. Yang ekstrim. Bunga yang ekstrim bukan bunga yang lemah gemalai. Tapi ada gemalai mereka juga. Okay. Sebab aktiviti yang mereka lakukan ini tak semua orang berani buat. Kita maksud ingin membawa ya. Perkongsian ataupun kita ingin melihat bagaimana satu sudut yang pertama ini sukan ekstrim. Bila wanita beraksi di sukan lasak. Untuk itu kita perkenalkanlah kedua-dua tetamu yang hadir. Yang pertama Nadia Wafa, atlet bergading Malaysia. Dan juga Leona Chin, atlet sukan memotong Malaysia. Selamat datang. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi. Terima kasih kerana sudi bersama kami. Sejuk ke akibat cuaca? Sejuk. Nampak macam sejuk. Sikit sejuk. Sila bang. Inilah masa dia. Nanti saya sejuk. Okey. Kita pernah jemput Nadia sebelum ni kan? Ya. Cerita tentang aktiviti. Ada perkembangan terkini ke sekarang ni? Perkembangan terkini sekarang is memang training lah. Sebab sekarang tak boleh terbang kan? So tengah tunggu untuk pergi terbang next competition. Maybe dekat Samudra Mongolia atau North Cyprus. Wow. Dia sebut Mongolia macam macam pergi banting macam tu je kan? Cara dia bercerita tu. Saya nak pergi banting je. Cyprus pun macam kat Kajang. Jom lah, dekat je. Maknanya tak boleh terbang tu disebabkan cuaca? Kalau kat Malaysia, dekat orang Asia sekarang cuaca lah hujan, angin kuat kan. So memang tak boleh lah. So, kalau paling pergi pun memang lagi ingat lagi Nepal lah training. Okay. Nepal untuk training sahaja? Serius lah? Kan? Okay. Dah yakin? Belum lagi. Bermakna, keadaan cuaca ni sebenarnya akan menjadi membuatkan orang seperti anda resah lah sebab tak boleh buat latihan sebenarnya kan? Jadi kalau untuk paragliding memang resah lah. Tak dapat fly kan? So untuk isi masa tu ada buat sukan ekstrim lain lah. Sekarang untuk training body ada buat rock climbing. Okay. Dengan power training lah. Berpulang dari Perlis kan? Berpulang Perlis dan selalu pergi kat Putrajaya yang Putrajaya Challenge Park tu kan? PCP. Okay. Oh, banyak itu yang saya nak tanya. So indoor lah. Kita buat aktiviti yang indoor pula. Banyak akan terus melakukan terus satu aktiviti kecergasan jugalah. Betul. Dan di dalam sukan ekstrim juga. Ya. Di dalam bidang ni. Ya. Leona? Kita tahu anda adalah atlet sukan bermotor. Okay, pertama sekali soalan saya apabila inilah. Kenapa terbabit dengan sukan bermotor ni? Kita tahu risikonya kan? Sejak 18 tahun. Mula ambil kereta lesen. Dan kawan saya semua lelaki. So semua pun bergaul dengan kereta, pasal kereta, pasal enjin semua. So then I got a lot of interest. Okay. So saya pun beli sebuah kereta yang jenis drift. Yes. So I learn drift dari sifu. Okay. Cikgu yang pandai drift. Okay. Lepas itu dia ajar saya. Then lepas itu saya mau lebih tingkatkan sendiri. So saya buat lumba kereta. Okay. Okay, kalau mungkin anda tak begitu mengenali Leona Chin ini, kalau tapi video tentang beliau prank video tu, konon-konon nampak macam nerd tak pandai bawa kereta dan sebagainya kan, ujian memandu ya. Kemudian tiba-tiba buat drift dan sebagainya yang sampai menakutkan cikgu ni. Ini dia. Berpakaian seperti nerd kan. Dan dengan cermin mata dan sebagainya, tiba-tiba ambil kau. Berani tak? Duduk sebelah berani. Tapi inilah dia. Okey. Tak tentu arah dia. Jadi ini selepas contohlah kita ambil video ni kan. Selepas orang tu keluar daripada kereta, apa yang dia cakap pada awak? Pada Leona. You crazy girl. I don't see in your car anymore. Don't want to see in your car anymore. Yeah, you almost kill me. Okay. Almost hit people. Yeah. Bermakna di awal usia tu drift tu dah memang minat dia, ataupun ada sukan pemutaran lain di awal tu? Awal-awal ada main bokat. Okay. Dengan kawan saja. Juga di sukan pemutaran lah. Okay, melihat yang pertamanya untuk menjawab kepada persoalan, mungkin Nadia boleh bercerita sedikit. Apa kepuasan yang anda dapat apabila melakukan aktiviti lasak seperti ini? Bagi Nadia rasa macam benda ni satu yang bukan benda normal kita buat tau. Bukan rutin harian. So kita take our time to just go out there. And then kebanyakan experience yang ada terlibat kebanyakan dekat in nature.
kalau okay. Bila kan. So it's a way to orang cakap keluar dari bandar, and then bila buat kadang-kadang buat waterfall abseiling dekat waterfall. So sampai waterfall dah feeling lain, dah turun lagi feeling lain kan. Kalau paragliding, everything kita take off is on top, is another bird eye punya perspective kan. So bagi ada kepuasan tu memang orang cakap untuk escape lah, it's more of an escape kan. Kalau macam buat hari-hari rock climbing pun memang panjat batu je. Tapi macam puas lah. Dia rasa kita do something instead of just duduk rumah tak apa-apa, buat beli ulang-ulang everyday. Leona angguk bersetuju lah punya. Sama itu interest yang sama. Oh, you buat rock climbing juga? Tak ada. Okay. Suka kereta. Suka pandu laju di sirkuit. Dan the adrenaline rush. Ada satu okay. Feeling itu. Bila awak beraksi, awak berlumba bersama dengan lelaki kebanyakannya kan, ini sukan yang ramai lelaki juga. Mereka semua tu tak rasa tercabar ke dengan kehadiran Leona ketika berlumba tu? Of course very tercabar. Macam mana anda menyesuaikan diri berada dalam kelompok seperti itu? Menyesuaikan diri Macam mana? I will keep practicing, okay. And then I also go to the when I go racing, I just show them that I can drive well. Okay. Do they look down at you at the beginning like sangat perempuan ni apa sangat? Do they really? Yes. Pandangan skeptical sebegitu. Lepas tu baru mereka minta nombor lah lepas menang. Before that dia mereka akan nanti lumba ya. Nanti kita lumba. Saya bagi saya lepas you ya. Macam pergi tepi sikit ya. Macam itu. Sebab you laju sangat. Sebab you laju. Ni program pagi ya. Salah. You laju sangat. Slow. Dia ingat saya slow. Dia suruh tepi lah. Dia suruh tepi. Dia cakap adik bawa kereta tepi sikit. Macam tu lebih kurang lah. Sebab dia nak lalu. Macam tu lah. Sebab lepas tu, you bagi dia makan asap. Yes. Bagi makan asap. Cantik. Okay. Adakah itu kepuasannya dapat mencabar lelaki? Part of the keseronokan tu? Yes. Seronok tengok mereka, you know, malu sudah. Seronok tengok mereka malu. Seronok melihat kau ada terseksa ni. Okay, tapi bila maknanya sekadar, bukanlah sampai bermusuh-musuh kan, masih lagi dalam kalangan kawan-kawan kan? Yes. Okay, ini kira dua, sebab suka pemutaran ni dunia lelaki. Tapi suka ekstrim macam paragliding ni, tak ada gender punya ni kan? Tak ada. Tapi memang majority dia banyak lelaki lah. That's reality of it lah. Kalau kat Asia, kalau kat Europe memang dia different. Kat Europe is balance sebab mindset lah kan? Yeah. Tapi kat Asia is memang majority lelaki. So jadi tak rasa macam mana Leona? Adalah rasa. Ada rasa juga. Macam mana dia overcome? Menghadapi. Lah, the only way, the easiest way lah, paling senang is just show it lah. So dia cakap perempuan tak boleh terbang, okay fine boleh terbang. Dia cakap perempuan tak boleh terbang tinggi, okay terbang tinggi. Buat juga. So bila dah buat, bila dah start di competition semua kan, dan menang, bila balik, lelaki tak cakap apa. Okay. Bila kalau dia nak take off, dia macam dia nak jaga kita. Sebab dia rasa kita perempuan kan. Tapi bila dah tahu kita dah boleh buat, macam dia pula yang tercabar. So dia macam, dia nak, okay, tapi kita bagi take off dulu, okay. Kan? Sekarang macam, okay, Adia, ladies first lah semua ni. Sekarang ladies first, Adia take off dulu. Macam nak, okay. Nampak? Tercabar tak? Tercabar juga sikit lah. Maknanya, sebagai wanita, salah satu dari keseronokan ni ialah apabila lelaki tercabar, rasa tercabar juga lah kan? Kita proof somebody wrong lah. Especially, too bad dia lelaki lah yang kita prove it wrong kan. Sebab lelaki yang ada perception, perempuan tak boleh buat ni, perempuan lemah kan. So, when we do it, ada sikit macam kepuasan lah. Sebab kita break that norm, that benda-benda yang... Dan saya kira dengan kehadiran wanita juga dalam sukan ekstrim ni, akan memberi satu cabaran yang sihat lah kepada lelaki kan, untuk terus maju supaya sebab kita lelaki terkenal dengan egonya kan. Jadi apabila perempuan pun boleh buat sama apa yang kita buat, saya pula yang macam jawab soalan. Cura, macam pakar motivasi. Tapi saja ini berkongsi. Tapi dia lah ambil positif, okey. Jangan ambil negatif kan. If you think positif, okey lah. Okey. Leona, jadi do you have close female friends? Ada kawan-kawan perempuan ataupun sebab sukan pemutaran ni semua kawan lelaki? Kalau tengok kontak list tu, gambar semua kereta. Grup WhatsApp pun semua kereta je. Actually, ada sikit kawan perempuan tapi... Berapa, tiga orang? Ni kawan
4. Ah, baru kawan. Maksudnya yang yang macam yang pergi shopping, beli make up dan sebagainya. Tak ada. Tak ada awak tak macam tu eh? Saya beli sendiri. Seorang. Tak ada pergi, tak ada pergi jalan-jalan, pergi pusat berbeli belah, kemudian ambil buat video aksesori make up ni, kemudian buat tutorial semua. Ada? Tak ada. Tak ada. Jadi dunia anda memang dengan pemotoran saja. Ya. Okey. Awak dah kira masuk dunia lelaki lah ya? Boleh. Kan, boleh dikatakan begitu lah. Dikatakan ya. Nadia? Nadia adalah kawan perempuan tapi tak adalah. Tapi bukan bukan sebab kita orang, I think sebab I understand dia punya perception sebab bukan kita orang tak ada tau. Kita orang just rather spend time buat extreme sport daripada duduk shopping mall. Adakah yang dia anggap terus tu? Betul ada sebab setuju je. Okay, ini kita tak tahu sebab okay, kami ni lelaki, rata-rata tengok wanita ni macam dunia ni adalah make up kan. Dia punya papan make up tu macam padahal kita nampak warna tu sama tapi dia boleh tahu dia warna yang berbeza, jenis berus berbeza, kemudian cara letak sini dan sebagainya. Adakah kalian itu you cannot relate to those kind of things? I mean we can relate but it's not benda kita minat lah. So macam maybe Leona is not papan papan makeup tapi memang papan spana ke. I would like to go to like the hardware shop and check out what the latest tools. Sama lah macam mana suka beli benda gadget. Okay. So bukan kita tak minat. Kita pergi beli tapi beli for the sake of, you know, nak pakai kita beli, datang kedai beli, keluar. Yeah. The judge datang tengok testing. Yeah. Sebab bagi setengah mereka nak mengenal pasti warna dan tona tu itu sukan ekstrim. Ya, yeah, betul. Oh, itu sukan. Ada cakap pasal je. Okey, okey, saya faham. Pasal tapi okey, itu best. Itu kita perspektif kita daripada saya lah sebagai seorang lelaki. Mungkin agak chauvinistic tapi itu saya mungkin salah. Cuma bila kita berkenalan dengan Nadia dan Leona ni dan awak suka pergi kedai hardware dan tengok, awak boleh tahulah jenis range yang berbeza-beza, size dan sebagainya. Boleh tengok. Spanner, top range, ratchet. Okay. Saya nampak dia di kedai hardware, saya keluar dulu. Saya tak nak. Nampak yang kita ni tak tahu apa-apa. So, saya akan Google jenis ni. Jenama supaya bila saya sebut depan dia, saya akan sebut dengan yakin. Borak dengan dia. Leona, spanner 15 mana? Jangan. Itu bosan tu lah. Dia kena sebut nama brand tu dan sebagainya. Okay, ini yang bawa saya kepada satu soalan yang lain. Anda juga wanita, tidak boleh lari daripada sifat feminis itu, kewanitaan itu. Bagaimana? Sebab Leona pun modeling semua kan. Bagaimana masih mengekalkan ciri tersebut tetapi dalam waktu yang sama terlibat di dalam sukan ekstrim ini? Mungkin Leona dulu. Like usually I do makeup and set my hair for beauty sake. Okay. Yeah, so to show the feminism. Feminine side lah. Yes. Tapi masih fem. Masih feminine? Masih feminine lah. Saya pakai dress. Oh, pakai juga lah. High heel. Okay. Semua pun ada. Ini lain sikit lah. Okay, awak punya fashion sense macam mana? Nanti pakai something yang comfortable lah. Tapi kalau bila perlu ikut event lah. Kalau event tu require macam kalau wedding ke pergi function, require pakai dress, pakai lah kan. Tapi it's a very rare occasion lah. So kalau raya, pakai baju kurung. Takkan tak pakai kan. Nanti mak marah. Maknanya mengikut kesesuaian acara lah. Tapi kalau normal days, I will wear apa yang comfortable lah. Sebenarnya naik motor superbike kan. So every day, kau orang cakap, why? Macam ni kan. Tapi kita nampak lah berdandan sebab fashion rambut begini, kemudian pakai coloured contact lenses dan sebagainya kan. I mean kita buat juga, feminine tu adalah. At the end of the day, like macam tadi kita bincang, kita nak prove to guys yang kita boleh buat kan. So kita kena dapat feminine juga. Lagi dia cabar adalah awet lawa kan. Tapi bila buat yang dia buat lagi dia cabar. Betul. Kan? Betul. Cabar kan ni. Sebab kita pun tak ada nak buat macam ni. Buatlah, boleh. Dah ajak tu, buatlah. Jom, ini siapa yang pakai Pikachu? Ini masa Fun Fly tadi. Oh, Fun Fly. Okay. Ini siapa ni? Ini Nadia ke apa ni? Saya. Nadia lah. Tadi saya. Tadi tu awak kan? Tadi. Okay. Yeah. Okay. Maknanya, okay, sekarang ni kita masuk dalam aspek ekonomi pula. Buat sukan macam ni boleh buat duit ke ataupun macam mana? Sekadar seronok dan banyak habis duit. Mungkin, Leona? Since 10 years ago, I doing motorsport for 10 years, so kuna a lot of money, but after 10 years, I see the returns finally coming back. Meaning so you can make a living out of this?
Yes, yes. Okay. Sekarang dah mendapat pulangan semula lah. Yeah, boleh tak kita tahu 10 tahun tu berapa pelaburannya? Wow. Dalam berapa? Dalam range berapa itu? Yeah. 6 digit mungkin. 6 digit tu. Mak. 200, 300. Wow. 100,000. Banyak. Yeah. Wow, wang besar. Besar. Okey lah, tetapi ini semua kan minat kan. Yeah, motorsport is very expensive. Yeah, sebab ada tires, ada kereta pun mahal. Mau modify kereta pun mahal. Jenis-jenis spana pun dah lain. Iyalah kan, belum lagi kereta. Spana set pun dah mahal, tak mahu pergi. Ya kan, okey, ini kereta Mitsubishi Evo. Ini bukan kereta. Sudah lah, ini jadi model. Itu jadi model. Evo berapa? Evo yang tadi tu? Evo 7. Oh, 7. Itu kereta sendirilah? Bukan. Dari Singapura. Dari Singapura. Ya. Dan menjadi modeling pun untuk sukan pemotoran juga kan? Untuk buat magazine. Kereta lah. Kereta. Berkaitan dengan kereta lah. Yeah. Okey, dalam banyak, ni soalan lelaki dah. Dalam banyak-banyak kereta yang awak pernah pandu, kereta apa yang paling best sekali? Yang macam, Ferrari. Alah. 488. Okey, 488 lah. Yeah. Okey, kereta yang mampu milik lah. Google dulu apa yang mampu. Tak, saya membayangkan macam sebab dia sebut Evo 7. Jadi saya macam okey, Ferrari. Sama ada SRX ke, Evo ke. Okey, yang mampu kereta milik yang lah. Range yang Evo 10. Evo 10. Evo 10. Pernah buat Evo 10 Pun tak mampu milik tu. Pun tak mampu milik. Tu pun tak mampu milik juga. Evo 8. Evo second hand lah. Sikit lah. Recon. Okey. Nadia, suka apa lagi awak rasa nak buat selepas ni? Definitely nak buat skydiving lah. Bukan, kalau paragliding macam nak buat acrobatic. Pusing. So on the air, kalau sekarang kita terbang nyaman, cantik je kan. Nyaman je kan, selamat je kan. So acrobatic is acrobatic. Oh, di atas tu melakukan rutin lah. Melakukan rutin acrobatic. Maknanya ke arah tu lah lepas ni. Ke arah tu lah. Okay. Baik. Kita doakan yang terbaik, all the best untuk anda dalam apa saja yang anda ceburi. Dan mana tahu lagi 5 tahun datang bawa Ferrari ni. Betul. Ataupun dah ada Ferrari dah? Tak ada. Boleh kita tumpang. Boleh. Hello. Sure, kena tumpang. Nak duit kan? Tapi harap tak ada kamera lah, tak ada print. Terima kasih Nadia dan juga Lena. Membawa satu perspektif yang saya kira menarik juga. Di dalam sukan ekstrim ini, dari sudut kacamata wanita yang melibatkan diri dalam sukan yang lasak. Kita nak berhenti seketika kerana kita nak kongsikan satu lagi. Pernah main tandem drift? Track? Basikal yang diubah sesuai dengan roda. Yang guna part PVC tu saja di tayar belakang tu supaya boleh drift kan. Awak kena cuba. Dia punya ekstrim tu ni dia. Ini mampu milik. Ini ya Leona, break tak ada. Sorry. Tidak ada break. Tak. Kena drift. Untuk break. Ini tak ada handbrake semua. Dan kru kita sebenarnya mengalami beberapa kemalangan. Ini dia. Sebab dia tandem lah dia punya tandem. Dan kita nak saksikan bingkisan ini, perkongsian ini sama-sama. Kerana selepas ini teruskan bersama kami di Malaysia hari ini. Okay.